أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muqaddimah Surah Al-Mursalat. Surah ini diturunkan di Mekah. Mengandungi 50 ayat. Dinamakan Surah Al-Mursalat, yang bermaksud makhluk-makhluk yang dihantarkan untuk melaksanakan tugasnya. Kerana pada awal surah ini dan ayat-ayat berikutnya Allah Ta'ala bersumpah dengan makhluk-makhluknya yang tersebut, bahawa segala yang dijanjikannya tetap berlaku. Intisari kandungannya menegaskan bahawa apabila alam yang terbentang luas ini dihancurkan dan digantikan dengan alam yang baharu, yakni alam akhirat, dan Rasul-Rasul ditentukan waktunya untuk dipanggil menjadi saksi terhadap umatnya, maka pada saat itu manusia akan menerima balasan masing-masing. Kemudian Allah Ta'ala mengingatkan bahawa dialah yang mengurniakan nikmat wujud kepada manusia, dan bahawa dialah yang maha kuasa, maka dialah jua yang membangkitkan manusia hidup semula pada hari kiamat. Setelah sekaliannya dihimpunkan pada hari pembalasan itu, lalu ditegaskan kepada orang-orang yang ingkar, inilah hari pemutusan hukum yang menentukan siapa yang benar dan siapa yang salah. Oleh itu, jika kamu mempunyai sebarang tipu helah melepaskan diri, maka cubalah kamu lakukan terhadap azabku. Sebaliknya, orang-orang yang beriman dan beramal soleh diberikan sebaik-baik balasan yang tidak pernah dilihat oleh mata, yang tidak pernah didengar oleh telinga, bahkan tidak pernah terlintas di hati manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa, fal mulkiyati dhikra, udhran aw nudhra, innama tu'aduna lawaqi', fa idzan nujumu tumisat, wa idzas samaa'u furijat, wa idzal jibalu nusifat, wa idzar rusulu ukkitat, li ayyi yaumin ujjilat, li yaumil fasl, wa ma adraka ma yaumul fasl, wailun yawma idzil lil mukadzibin. Sadaqallahul azim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Demi makhluk-makhluk yang dihantarkan berturut-turut menjalankan tugasnya, juga yang merempuh mara dengan sekencang-kencangnya, dan demi makhluk-makhluk yang menyebarkan pengajaran dan peringatan dengan sebarang yang sesungguh-sungguhnya, serta yang memisahkan antara yang benar dengan yang salah dengan pemisahan yang sejelas-jelasnya, lalu menyampaikan pengajaran dan peringatan kepada manusia untuk menghapuskan kesalahan orang-orang yang bertaubat serta memperbaiki keadaan dirinya, dan untuk menakutkan orang-orang yang ingkar derhaka. Sumpah demi sumpah, sesungguhnya segala yang dijanjikan kepada kamu tetap berlaku. Oleh itu, apabila bintang-bintang binasa dan hilang lenyap, dan apabila langit terbelah, dan bila gunung ganang hancur lebur berterbangan, dan apabila rasul-rasul ditentukan waktunya untuk dipanggil menjadi saksi terhadap umatnya, maka sudah tentu manusia akan menerima balasan masing-masing. Jika ditanya ke hari yang manakah perkara-perkara besar itu ditangguhkan, jawabnya, ke hari pemutusan hukum. Dan apa jalannya engkau dapat mengetahui kedahsyatan hari pemutusan hukum itu? Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan apa yang dijanjikan oleh Rasulnya. Kita berada dalam penafsiran surah Al-Mursalat, surah yang ke-77 pada juzuk yang ke-29. Bermula ayat pertama sehingga ayat yang ke-15.
Surah Al-Mursalat merupakan surah Makkiyah yang mengandungi 50 ayat yang diturunkan di kota Mekah sebelum hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dinamakan dengan nama surah Al-Mursalat sebagai penamaan yang disebut pada permulaan surah ini yang Allah Ta'ala bersumpah dengannya. Perkataan Al-Mursalat memberi maksud beberapa makna. Al-Mursalat, yakni Allah Ta'ala bersumpah dengan angin yang mendatangkan azab, yang bertiup kencang secara turut-menurut, sebagaimana bulu yang berada di atas tengkuk kuda dari sudut berterusannya. Kalau kita lihat surah ini, sebelum kita pergi kepada detail makna mursalat dan pandangan ulama tafsir dan makna asifat serta makna nasyirat, apakah hubung kait surah ini dengan surah sebelum ini? Iaitu hubung kait dengan suratul Insan. Kalau sekiranya dalam surah sebelum ini Allah Ta'ala menjanjikan kepada orang beriman yang berbakti, al-abrar, dengan janji-janji yang baik, balasan-balasan yang mulia, dan memberi amaran kepada orang-orang zalim yang melakukan kejahatan. Pada akhir surah sebelum ini, surah Al-Insan, Allah menyediakan azab yang pedih. وَالظَّالِمِينَ أَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Maka pada surah Al-Mursalat Allah Ta'ala bersumpah tentang akan pasti berlaku kiamat yang Allah Ta'ala janjikan. Kerana tidak akan dibalas orang-orang yang berbakti, orang-orang baik dengan balasan yang baik. Tidak akan dikenakan azab kepada orang-orang yang ingkar dan kufur, melainkan bila berlaku kiamat. Maka Allah Ta'ala bersumpah pada surah yang berikutnya, surah Al-Mursalat, tentang kiamat. Bila Allah Ta'ala menyatakan faizan nujumu tumisat. Dan ingatlah apabila bintang-bintang itu hilang cahayanya. Bila bintang-bintang itu bertaburan. Bila bintang-bintang itu berguguran hancur. Bila bintang-bintang itu berlanggaran antara satu sama lain. Yang mengakibatkan kedahsyatan kiamat yang dijanjikan oleh Allah kepada manusia, yang diingkari oleh orang-orang kafir. Kemudian yang kedua, kalau sekiranya di dalam surah Al-Insan disebut sebahagian keadaan orang kafir di hari akhirat kelak, dan dipanjangkan sebutan balasan orang-orang beriman di hari akhirat kelak dalam syurga, maka dalam surah ini ada sedikit perbezaan. Dipanjangkan cerita orang kafir, dipendekkan cerita orang beriman. Kalau surah Al-Insan, cerita orang beriman dengan balasan syurganya dipanjangkan. Allah cerita panjang lebar. Manakala tentang orang kafir pendek ringkas. Manakala surah Al-Mursalat Allah cerita tentang orang kafir panjang. Azab dan huru-hara yang menimpa mereka. Kecelakaan yang menimpa mereka. Disebabkan mereka mengingkari hari kiamat. Allah mengulangi kata celaka sebanyak 9 kali. Semoga ini kita akan baca dalam surah ini. Kemudian kandungan surah ini, oleh kerana surah ini dalam kategori surah Makkiyah, maka perbicaraannya tentang hari kebangkitan dan keadaan hal ehwal akhirat, sebagaimana kebiasaan surah Makkiyah yang menceritakan teras akidah. Maka Allah menyebut teras di sini ialah tentang kiamat. Kita tahu ada 3 teras dalam hal akidah, berkaitan ketuhanan dan keesaan, berkaitan dengan kerasulan dan kewahyuan, dan berkait dengan kebangkitan semula dan hari kiamat. Ini 3 teras. Maka surah ini menekankan teras yang ketiga, yang berkait dengan kebangkitan semula manusia dan bagaimana tanda-tanda kiamat. Bagaimana kiamat itu berlaku secara mukaddimahnya, yang menunjukkan bagaimana hancurnya alam yang menjadi kiblat, hancurnya dunia yang menjadi buruan orang kafir. Sedangkan orang beriman memburu akhirat. Maka orang kafir melihat depan mata mereka bagaimana dunia ini hancur. Kerana sepakat para ulama bahawa orang-orang beriman dia tidak akan melihat kehancuran dunia. Sebagaimana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, min syirarin nas man tudrikuhumus sa'ah wa hum ahya, rawahul Bukhari.
Orang yang paling jahat sekali, ini orang kafir. Mereka lah yang akan menyaksikan hari kiamat dalam keadaan mereka hidup. Habis orang Islam tengok apa kiamat? Orang Islam cuma tengok tanda kiamat, bukan kiamat. Maka tanda yang terakhir yang dilihat oleh orang beriman selepas turunnya Nabi Isa. Lalu Nabi Isa memerintah dengan adil sehingga tidak berbalah antara dua manusia. Bila Nabi Isa turun, dia memerintah selama 7 tahun. Tak ada orang pun berbalah. Tak ada seorang pun berbalah. Dia amannya zaman itu. Dan bila mana Nabi Isa memerintah dan tempoh 7 tahun melengkapkan umur baginda 40 tahun. Lalu bagi baginda Nabi Isa AS wafat. Maka diikuti ayat tanda terakhir yang dilihat orang beriman. Kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Ialah angin yang bertiup daripada Syam. Angin sejuk. Lalu mencabut nyawa seluruh orang beriman. Walaupun serendah mana pun imannya. Walaupun orang beriman itu berada dalam gua atau dalam lubang, nescaya angin itu menembusinya untuk mengambil nyawanya. Yang tinggal cuma orang kafir. Maka ketika itulah berlaku tanda-tanda yang dibacakan pada kita. Dengan gunung berterbangan, bintang kehilangan, cahayanya berlanggaran, berguguran, bertaburan. Dengan langit terpecah-pecah, berkeping-keping jatuh. Menjadi seperti pintu-pintu yang terbuka, merah bagaikan bunga mawar yang disalut dengan minyak. Gambaran-gambaran itu cuma dilihat oleh orang kafir. Orang beriman cuma melihat tanda kiamat. Dan tanda terakhir ialah tanda selepas turunnya Nabi Isa. Dan Nabi Isa memerintah dengan aman, dengan adil. Kemudian Nabi Isa wafat. Kemudian datang angin daripada Syam, mencabut nyawa seluruh orang beriman. Jadi yang terakhir dilihat oleh orang beriman, dirasakan oleh beriman ialah angin. Angin sejuk daripada bumi Syam. Maka tinggal lagi siapa? Orang kafir dan penyembah berhala. Orang beriman dah tak ada. Jadi kedahsyatan kiamat, gempanya, laut pasan melimpah ruah, panas menggelegak, gunung ganang berterbangan seperti kapas-kapas, letupan demi letupan, gegaran demi gegaran, kehancuran, manusia kebingungan, manusia seperti mabuk dia ketakutan, kedahsyatan, gugur bayi yang dikandungkan, terlepas anak yang menyusu dengan ibunya. Semuanya manusia dalam kebingungan. Bila? Siapa? Orang kafir. Orang beriman tak akan lihat benda tu. Kita tengok tanda kiamat. Sebab tu kita akan tengok tanda orang Islam ditindas itu tanda kiamat. Kita akan lihat tanda Imam Mahdi keluar. Orang beriman akan melihat tanda keluarnya Ya'juj Ma'juj. Akan melihat tanda turun Nabi Isa. Dajjal. Ini je. Tapi kenapa orang kafir yang melihat semua kedahsyatan ini? Kerana mereka mengingkari. Maka orang beriman Allah amankan daripada melihat benda yang sudah mereka yakini. Bila kita yakin pada pemberitahuan Allah dan Rasul, maka Allah amankan kita. Allah hilangkan rasa takut, Allah hilangkan rasa sakitnya. Allah angkat segalanya. Bagaimana keimanan kita tentang adanya kiamat, maka Allah hilangkan kebimbangan, ketakutan, huru-hara. Sebagaimana keyakinan kita adanya kematian, adanya pertemuan dengan Allah, maka Allah hilangkan ketakutan, kegusaran, kebimbangan, datang rasa gembira, khabar gembira daripada malaikat. Itulah dia kelebihan orang yang beriman. Kerana mereka sudah meyakininya, maka mereka tak akan ditunjukkan kedahsyatan itu. Orang kafir tak yakin, maka Allah tunjuk kedahsyatan. Baik, ini sepakat ulama tentang beza orang beriman melihat tanda kiamat. Orang kafir tengok kiamat. Baik, tanda kiamat semua tengok beriman dan orang kafir. Tapi kiamat cuma orang kafir. Tidak akan berlaku kepada orang beriman. Walaupun sekecil mana pun iman dia. Lagi mana dia ada iman, dia tak akan tengok. Walau sebetul habbah. Sebesar biji sawi ataupun zarrah. Kemudian dalam kandungan surah ini, Allah Ta'ala memulakan surah ini dengan bersumpah dengan angin. Baik mursalat, ada yang menterjemahkan dengan angin. Perkataan mursal yang diutuskan. Angin yang diutuskan. Angin ini yang diutuskan bagi membawa berbagai bentuk azab. Taufannya, ributnya dan sebagainya. Dan setengah ulama menyatakan mursalat ialah malaikat. Mursal memberi maksud yang diutuskan. Mungkin diutuskan itu ialah angin, mungkin juga yang diutuskan itu ialah malaikat. Yang berlaku pada hari kiamat kelak. Kemudian Allah Ta'ala menyebut sebahagian dalil-dalil kekuasaan Allah tentang bagaimana kebangkitan semula manusia dan dihidupkan semula manusia selepas matinya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tentang kebinasan umat-umat yang terdahulu.
Dan bagaimana Allah mengganti mereka silih berganti. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan bagaimana Allah lah yang menciptakan bumi ini. Yang menciptakan gunung ganang yang tinggi, yang besar. Menciptakan bumi yang bersifat mudah untuk diharungi, untuk dilalui, untuk dijalani, untuk mencari rezeki. Dan menciptakan gunung ganang yang menjadi pasak bumi. Kemudian Allah Ta'ala memberi amaran. Menjanjikan amaran kepada orang kafir. Dengan akibat yang dahsyat disebabkan pendustaan mereka, keingkaran mereka terhadap apa yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul-rasul yang diutuskan. Dengan firman-Nya, wailun yauma idzil lil mukadzibin. Aduhai celakalah kepada orang yang mendustakan hari kebangkitan pada hari itu. Ini bila berlakunya kiamat. Yang paling celaka orang yang dahulu mendustakan hal ini berlaku di dunia dahulu. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan, alam nuhlikil awwalin. Tidakkah mereka melihat bagaimana kami membinasakan umat-umat yang terdahulu yang tidak beriman dengan Rasul yang diutuskan. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan bagaimana kedudukan orang-orang yang menderhaka kepada perintah Allah. Dan mensifatkan azab orang kafir dengan suatu pensifatan yang amat dahsyat. Amat mengerikan. Dalam perumpamaan yang Allah sebut, kalau kanak-kanak pun akan menjadi berubang kepalanya. Dia dahsyat azab tersebut. Kanak-kanak boleh ubang kepalanya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tentang nikmat kepada orang beriman yang bertakwa. Dan pelbagai warna-warna kemuliaan, kebaikan, kurniaan daripada Allah. Dan syurga yang kekal abadi. Sebagaimana firman-Nya, innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Kemudian Allah menutup surah ini dengan memberi gambaran, amaran dan mencela perbuatan orang-orang kafir disebabkan mereka menyembah selain daripada Allah Ta'ala, menyekutukan Allah, enggan untuk menyembah Allah yang esa, sifat melampau mereka. Dengan Allah Ta'ala menyatakan, kulu wa tamatta'u qalila, makan dan minum untuk sementara waktu. Innakum mujrimun, kamu akan menunggu balasan yang dahsyat. Kat dunia makanlah dulu, seronoklah dulu, gembiralah dahulu. Yang akan menanti kamu azab yang dahsyat. Okay, ini amaran kepada orang kafir. Kelebihan surah ini, Imam Bukhari, Imam Muslim meriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Katanya, ketika mana kami bersama dengan Nabi SAW dalam satu gua di Mina, maka turun ayat ini, wal mursalat fa innahu layatluha, lalu Rasul membaca surah ini, wa inni la atalaqaha min fih, dan aku belajar secara mulut ke mulut dengan Nabi SAW. Kata Abdullah bin Mas'ud, kami sembunyi dekat gua kat Mina pada permulaan dakwah. Sembunyi gua kat Mina dalam menyampaikan dakwah. Lalu ketika itulah turun surah Al-Mursalat. Turun dalam gua. Bila turun, Rasulullah terus membacanya. Dan kata Abdullah bin Mas'ud, aku hafal masa tu juga. Nabi bacakan padaku, aku ambil secara mulut musyafahah. Direct. Daripada Nabi SAW dan mengingatinya. Ini kelebihan surah ini. Kemudian diriwayatkan, dikatakan lagi, wa inna fahu laratabun biha, sesungguhnya mulut Rasulullah SAW yang melafazkannya. Id wasabat alaina hayyah, tiba-tiba dengar Rasulullah SAW membacakannya, dan keadaan mulut Rasulullah ini lancar menyebut ayat-ayat tersebut. Tiba-tiba datang seekor ular melompat pada kami. Tengah mengaji Quran, ular tu melompat datang. Lalu kata Nabi SAW, uqtuluha, bunuh ular tu. Uqtuluha. Fabtadarnaha, lalu kami berlomba-lomba membunuh ular tersebut. Fadhahabat, lalu ular itu pun pergi. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wukiyat syarrakum kama wukitum syarraha. Allah memelihara kamu daripada perkara kejahatan, musibah, sebagaimana kamu pelihara orang lain daripada musibah. Maksudnya, bila seorang menghalang musibah itu terkena pada orang lain, maka Allah akan selamatkan musibah yang akan kena pada dia. Ular tu musibah, kalau dia patuk orang, kalau dia serang orang, dia akan mendatangkan mudarat. Bila seorang membunuh ular tersebut atau menghalaunya, maka dia telah pelihara orang lain daripada kena mudarat. Rasul mendoakan, sebagaimana kamu menghalang mudarat ini sampai, Allah pelihara kamu daripada mudarat sampai pada kamu. Ini kaedah yang kita kena tahu. Bila kita berusaha untuk mengelakkan mudarat berlaku pada orang lain, Allah selamatkan kita.
Kita nampak duri, kita pun buang. Kita nampak ada benda-benda bahaya tengah-tengah jalan, kita pun singkirkan, buang. Bagaimana kita selamatkan orang lain, Allah akan selamatkan kita pada perkara-perkara yang buruk yang mungkin menimpa kita. Di sini gesaan supaya kita berlomba-lomba menghilangkan perkara yang memberi mudarat pada manusia. Jangan tak apalah ada orang lain lalih. Jangan, biar kita dulu. Kadang-kadang kita nampak kaca katakan. Tak apalah, nanti kan tukar sapu ada, AJK kebersihan ada. Dia buat kerja apa? Gaji buta kita. Kita pun biar terpijak lah kaki orang. Padahal kita nampak dulu. Maka kelak kita juga kena yang sama. Kerana orang Islam dia ajar, bila mendapati satu mudarat, jadilah orang pertama buang. Kalau tuan-tuan yang pertama nampak ular, tuan-tuan tak ceritakan dia, lalu orang kena patut, tuan-tuan berdosa. Sebab kita yang pertama nampak. Maka kita kena buat tindakan dulu, telefon bomba ke. Kalau kita jenis berani, kita terus tangkap. Kalau kita jenis orang yang kita katakan berani, boleh tangkap, boleh bunuh terus. Dan di sini menunjukkan sunnah membunuh ular. Sebab itu disebut dalam hadis Nabi SAW. Nabi kata, ma salamna mundu ma harabna. Kami tidak pernah berdamai dengan ular. Semenjak kami bermusuh dengan ular, kami tak pernah lagi buat berdamai dengan dia. Ular sifat dia akan patuh. Biarlah orang tu raja ular ke, Perdana Menteri ular ke, duk jaga ular, tidur dengan ular, sampai masa kena patuh. Tuan-tuan baca semua kisah raja-raja ular. Semua kena patuh ular sendiri. Baca raja ular dekat Thailand, raja ular dekat Malaysia, raja ular dekat Indonesia. Ini saya baca semua cerita-cerita raja ular, semua ular itu patut dia. Ular yang dibela daripada kecil tu. Dia menyusu sendiri ular tu. Maksudnya daripada kecil lah jaga. Susu dia beri makan, suap. Akhirnya ular ni bunuh dia. Kenapa kata Rasulullah? Masalamna mundu maharabna. Kami tidak pernah berdamai dengan ular semenjak kami bermusuh dengan. Berarti bila kita nampak ular, bunuh. Ataupun halau daripada habitat yang tak mengganggu manusia. Kalau ular itu berada pada habitat manusia, pada keadaan terdedah pada manusia, wajib kita menghilangkannya. Wa'imah kita atau minta tolong orang lain, bomba atau sebagainya. Sebab kalau kena orang lain, kita berdosa. Sebab kita nampak dulu. Itu Rasulullah mendoakan. Orang-orang yang memelihara kemudaratan orang lain, Allah pelihara kemudaratan dia. Di tengah Rasulullah baca Quran, ular datang melompat. Nabi kata, uqtuluha, bunuh. Kami berlomba-lomba bunuh. Lalu Rasulullah mendoakan kepada kami. Bagaimana kamu menyelamatkan kemudaratan yang mungkin disebabkan ular ini, Allah menyelamatkan kamu. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Ibn Abbas, daripada ibunya. Bahawa ibunya mendengar Nabi SAW membaca surah ini pada waktu maghrib. Dengan surah Wal Mursalati Urfa. Dan riwayat Imam Malik, Bukhari, Muslim dan sahihnya daripada Ibn Abbas adalah sesungguhnya Ummul Fadl mendengar. Ummul Fadl ialah ibu pada Abdullah bin Abbas. Itu ayah pada Abbas bin Abdul Muttalib. Dia mendengar Rasulullah membaca Wal Mursalati Urfa. Katanya, ya bunai, azkartani bi qira'atika hadhihi surah innaha la akhiru ma sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u biha fil maghrib. Diriwayatkan bahawa Ummul Fadl mendengar Abdullah bin Abbas membaca surah Wal Mursalati Urfa. Lalu dia berkata, wahai anak yang tercinta, bacaanmu telah mengingatkan aku dengan bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya ayat yang terakhir aku dengar yang Rasulullah baca pada waktu maghrib ialah surah Wal Mursalati Urfa. Itulah terakhir Nabi baca sebelum Nabi wafat. Dalam solat maghrib baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini antara kelebihan surah ini. Sebab apa kita sebut kelebihan? Sebab Nabi baca. Nabi baca dalam sembahyang. Maka dia punya kelebihannya yang tersendiri. Allah Ta'ala berfirman, Wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra. Allah Ta'ala bersumpah dengan angin yang datang satu persatu. Datang, kemudian datang. Dan dengan angin yang membawa asifatun, iaitu angin kencang yang membawa perintah Allah Ta'ala. Sama ada nikmat ataupun dengan musibah. Dan dengan angin yang menyelerakkan awan-awan di permukaan langit sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Baik, ini sebahagian daripada pendapat para ulama dalam membicarakannya. Perkataan al-mursala artinya ar-riyah, angin-angin. Jenis angin-angin. Angin yang mendatangkan azab, angin yang mendatangkan hujan, angin yang
menyelerakkan awan-awan mengikut apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Maka tiga perkataan ini, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nasyirati nasyra, ialah bentuk angin-angin. Sama ada angin yang berturut-turut mendatangkan azab, angin yang mendatangkan nikmat, angin-angin yang menyusun awan-awan mengikut tempat yang Allah Ta'ala kehendaki. Dan setengah ulama menyatakan maksud al-mursalat ialah malaikat yang diwahyukan oleh Allah dengan wahyunya, dengan membawa perintah Allah dan larangannya, bil ihsan, membawa kebaikan dan membawa perkara-perkara yang ihsan. Dan perkataan al-asifat, malaikat yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala bagi membawa angin-angin yang kencang, angin yang kuat, ribut taufan. Wan nasyirat, ialah malaikat-malaikat yang diutuskan oleh Allah untuk menyebarkan awan-awan dengan sayap-sayapnya. Inda nuzuli bil wahy, ketika mana wahyu turun. Artinya bila wahyu turun, ada satu malaikat, dia akan kepakkan sayapnya sehingga awan-awan ini berselerakkan, membuka ruang untuk wahyu itu turun tanpa disekat oleh mana-mana awan. Maka ini sebahagian penafsiran para ulama. Dan dikatakan maksud ketiga-tiga ayat ini ialah kelompok-kelompok para nabi-nabi. Iaitu bila Allah sebut dalam ayat ini tiga makna. Wal mursalati urfa, demi yang diutuskan secara berturut-turut. Lepas satu-satu, yakni rasul-rasul, nabi-nabi. Lepas utus satu, diutus satu. Fal asifati asfa, juga memberi maksud sifat para nabi yang menghadapi tentangan dan ujian dalam menghadapi matlamatnya. Digoncangkan. Asifat ni angin kuat. Perumpamaan di sini kata ulama ialah para nabi, para rasul yang membawa perintah Allah, mereka ni seperti digoncangkan bagaikan angin kencang dalam membawa perintah Allah SWT. Kemudian bila Allah Ta'ala menyebut yang ketiga, wan nasyirati nasyra, maksud nasyirati nasyra yang menyebarkan dakwahnya kepada manusia. Menyebarkan dakwah kepada manusia. Kemudian kata Allah Ta'ala dalam ayat berikutnya, fal fariqati farqa, lalu manusia itu terbahagi kepada dua, yang beriman dan yang kufur. Fariqat, maka membezakan yang hak, yang batil, yang beriman, yang tidak beriman, yang menerima, yang mengingkari. Maka ini ketiga-tiga makna dalam maksud ayat ini. Ada yang memaksudkan wal mursalati urfa, memberi maksud angin-angin yang Allah Ta'ala utuskan untuk membawa azab. Fal asifati asfa, juga angin-angin yang membawa nikmat dan membawa musibah. Dek cepatnya angin ini, dek cepatnya urusan Allah ini, Allah gambarkan ia seperti angin yang kuat. Sebagaimana cepatnya kiamat, sebagaimana cepatnya pergerakan malaikat. Maka Allah memulakan dengan menyebut angin yang kencang, kerana sifat angin bergerak dengan laju. Maka Allah menyatakan, pertama dengan maksud pertama, itu angin-angin yang datang berturut-turut membawa azab. Dan angin yang datang membawa nikmat dan membawa musibah, yang mendatangkan hujan dan sebagainya. Angin-angin yang menyusun awan-awan. Dan setengah ulama menyatakan wal mursalat, ini malaikat-malaikat yang menurunkan wahyu, membawa perintah Allah dan larangannya. Fal asifatu asfa, dan demikian juga malaikat yang membawa perintah-perintah Allah Ta'ala yang besar, yang agung. Wan nasyirati nasyra, yang menyebarkan wahyu ini kepada para nabi yang dikehendaki. Kemudian ia juga memberi maksud wal mursalat, ialah rasul-rasul yang diutuskan. Wal mursalat, dan demi rasul-rasul yang diutuskan, urfa, berturut-turut. Lepas Nabi Adam, Nabi Idris, lepas tu turut-turut sampailah Nabi Muhammad SAW. Kerana perkataan urfa makna turut, berturut-turut. Itu urfa. Wal mursalat, yang diutuskan. Yang memberi maksud malaikat, pertama. Memberi maksud angin, yang kedua. Memberi maksud rasul-rasul yang diutuskan. Urfa. Kemudian bila Allah menyebut fal asifati asfa, rasul yang membawa berita besar, sehingga mereka digoncangkan dalam mencapai matlamat mereka. Nak capai matlamat dakwah, digoyangkan, digoncangkan dakwah mereka. Wan nasyirati nasyra, menyebarkan dakwah itu pada semua manusia. Fal fariqati farqa, yang membezakan yang beriman dengan yang kufur, yang hak dengan yang batil. Fal mulkiyati dzikra, dan ia memberi peringatan dan memberi petunjuk, menunjukkan ataupun menyebarkan peringatan-peringatan daripada Allah. Baik. Kita sebut tadi wal mursalat ada tiga makna. Yang pertama, malaikat-malaikat yang Allah Ta'ala utuskan untuk membawa urusan Allah, wahyunya. Yang kedua ialah angin-angin yang menuruti perintah Allah, membawa azabnya, membawa hujan dan nikmatnya, dan menyebarkan awan mengikut tempat yang dikehendaki oleh Allah. Dan yang ketiga, bermaksud nabi-nabi yang Allah utuskan.
yang membawa perintah-perintah Allah Ta'ala. Dan perintah itu boleh sampai ada yang beriman dengannya dan ada yang kufur. Dan Allah menyatakan, fal mulkiyati dzikra. Dan semuanya ini Allah jadikan ia sebagai satu peringatan. Baik malaikat yang diutuskan peringatan pada manusia bahawa semua perkara ini dalam kekuasaan mutlak Allah. Ataupun memberi maksud angin, peringatan kepada manusia tentang angin-angin yang akan datang membinasakan dunia ini sebagai satu tanda-tanda kiamat. Atau memberi maksud nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah menjadi hujah ke atas manusia di hari akhirat kelak. Sebab itu Allah sebut ayat selepas itu, uzran au nudra. Uzran maksudnya menjadi keuzuran, jawapan kepada orang beriman. Maka orang beriman dilepaskan daripada segala tuntutan akhirat kelak. Mereka beriman kepada apa yang diutuskan. Au nudran, atau menjadi amaran kepada orang yang tidak mau beriman. Dan tidak mau mengikuti perintah Allah Ta'ala. Tidak mau tunduk kepada perintah Allah. Baik mukaddimah yang Allah Ta'ala sebut, kata para ulama. Bagi menggambarkan bagaimana cepatnya urusan Allah. Sebagaimana cepatnya angin dan sebagaimana cepatnya para malaikat bergerak. Dan permulaan surah ini juga Allah Ta'ala nak beritahu semua rasul-rasul yang diutuskan itu adalah hujah ke atas manusia. Sama ada dia menjadi uzran, yakni menjadi pelepasan mereka daripada tuntutan akhirat kelak. Au nudran, atau menjadi peringatan kedahsyatan dek mereka mengingkarinya. Kemudian kata Allah, innama tu'aduna lawaqi'. Sesungguhnya apa yang dijanjikan itu akan berlaku. Apa dia? Kiamat. Kerana ayat ini rentetan daripada ayat sebelum ini lagi, itu surah Al-Insan. Apa yang dijanjikan itu akan berlaku. Allah pun menyebut tanda-tandanya. Lepas Allah bersumpah dengan Allah yang telah menentukan, mengatur segala urusannya. Melalui malaikatnya, melalui anginnya, melalui rasulnya. Ini aturan Allah Ta'ala. Allah dah susun. Maka Allah nak jelaskan, manusia yang tidak percaya pada kiamat. Kiamat ini pasti akan berlaku. Lawaqi' akan berlaku. Maka Allah Ta'ala menerangkan bilakah kejadiannya, apakah tandanya, dan juga apakah dia gambarannya. Fa'izan nujumu tumisat. Dan apabila bintang-bintang hilang cahayanya. Bersamaan dengan ayat ini, bila Allah menggambarkan, kiamat itu berkait dengan apa yang berlaku pada bintang. Sebab bintang ialah planet-planet besar. Yang selama ni kita tengok jauh di sana. Tengok bintang, bagaimana namanya matahari dan bulan, bagi orang yang meletakkannya sebagai bintang-bintang juga. Atau ada yang kata bukan, dia tak masuk dalam bintang. Baik, bintang yang kita yakini ada. Tapi jarak yang tidak diketahui oleh manusia. Dan tidak diketahui bilangannya oleh manusia. Dan tidak diketahui hajam, besarnya bintang-bintang tersebut. Kita cuma tahu besarnya bumi, besar planet Marikh, besar bulan, beberapa planet dengan ukuran anggaran. Kita tak tahu sebenar ukur lilik anggaran. Allah nak cerita bahawa ada planet lain, bintang-bintang lain yang selama ini kita tengok dari kejauhan. Selama ini tengok jauh, berkelip, jauh, terang. Yang saya katakan manusia tak tahu berapa jumlah bintang. Dan manusia tak tahu jauh jarak bintang. Manusia tak tahu besar mana bintang. Maka bintang ini nanti akan didekatkan dengan pandangan manusia. Tapi dalam keadaan mengerikan. Dia jatuh berguguran. Dia akan berlaga berlanggaran antara satu sama lain. Akan gelap cahayanya. Dalam ayat yang pelbagai, kalau kita lihat dalam Allah menyebut tentang bintang sebagai tanda kiamat yang besar. Proses yang mengerikan. Kata Allah dalam surah yang lain, wa izan nujumun qadarat, wa izan nujumun qadarat, dan ingatlah ketika mana bintang-bintang itu berguguran jatuh. Dan ayat yang lain, wa izal kawakibun tatharat, dan ingatlah bila bintang-bintang itu bertaburan. Gugur bertaburan, bersepah jatuh. Sebab kerana jatuhnya bom, bersepah jadi. Kemudian kata Allah dalam ayat yang lain yang kita bacakan, fa izan nujumu tumisat, dan bila bintang ini hilang cahaya. Cahaya hilang, kemudian jatuh berguguran, kemudian berselerakkan. Bayangkan apa jadi pada bumi ini dengan bintang-bintang yang selama ni kita tengok jauh, lalu dia mendekat dengan keadaan mengerikan. Dengan kehancuran. Cukup gambaran itu. Kemudian Allah tambah lagi gambarannya. Wa izas sama'u furijat.
dan bila mana langit itu dibukakan. Bersamaan dengan ayat ini, bila kita lihat ayat-ayat tentang kiamat, Allah pasti cerita tentang langit yang menjadi naungan manusia, yang menjadi perbatasan bumbung manusia yang dapat dilihat oleh mereka. Kita pun tengok langit. Maka apa kata Allah tentang langit? Dalam ayat yang lain Allah berfirman, izas sama'un syaqqat, dan ingatlah ketika mana langit itu insyaqqat, terbelah. Dan ayat ini Allah berfirman, wa putihatis sama' fakanat abwaba, lalu langit itu pun terbuka luas seperti pintu-pintu yang luas. Nampak di langit itu macam pintu-pintu terbuka. Sama ni kan kita nampak flat rata macam tu. Tertutup. Tak nampak pun satu pun lubang. Langit yang dia bumbung kepada kita. Tiba-tiba bumbung ini dia crack. Tiba-tiba bumbung ini dia merekah. Tiba-tiba bumbung yang bernama langit jatuh berkeping-keping. Tiba-tiba dia membentuk pintu-pintu lubang-lubang yang besar. Dilihat langit ini berlubang-lubang seperti pintu-pintu yang besar. Kemudian dalam ayat yang lain Allah menggambarkan, wa yauma tashaqqaqus samaa'u bil ghamam, dan ingatlah pada hari di mana langit ini tashaqqaq. Tashaqqaq artinya merekah. Lalu keluarlah kabut-kabut putih. Keluar wak-wak putih. Artinya dia merekah, keluar kabut-kabut putih seperti wak-wak putih. Kemudian dia mula terbuka luas. Dia mula jatuh berkeping-keping. Ditambahi dengan keadaan bintang-bintang yang berguguran. Apa jadi pada bumi ini? Kita tengok satu bom meletup dah hancur dah. Ini kan bintang-bintang lebih besar pada bumi. Ini kan pula langit-langit sudah terdedah, terbuka untuk melihat bagaimana bintang-bintang itu jatuh. Artinya langit itu buka, nampak dengan pintu-pintu besar, rekahan, nampak bagaimana bintang-bintang itu jatuh. Mula langit ini tidak wujud lagi melainkan kemerahan bagai bunga mawar. Fa izan syaqqatis sama' fakanat wardatan kaddihan. Dan bila langit sudah tidak wujud, maka nampaklah kemerahan seperti bunga mawar yang berminyak. Sekarang kita tengok putih, biru, hijau. Nanti tak ada terus, tak ada. Lepas dia Mekah jatuh berkeping, kita cuma nampak merah. Merah, di luar angkasa merah. Yang gambaran merah itu Allah sebut dalam surah Ar-Rahman. Fakanat wardatan kaddihan, bagaikan bunga ros merah yang berminyak. Bunga ros kita tengok dah merah, berminyak merah dia. Bayangkan keadaan merah yang berminyak. Dalam keadaan menggerungkan. Maka itu gambaran kiamat. Kemudian Allah menyebut lagi, wa izal jibalu nusifat, dan bila gunung ganang tercabut daripada dasar. Tercabut ditiup angin, lalu berterbangan menjadi habuk. Sehingga tidak lagi kekal, melainkan seperti habuk-habuk yang disinari oleh cahaya matahari. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok matahari masuk ke tingkap, kita pun nampak habuk-habuk kecil. Habuk tu. Oh, zaman-zaman kita kecil duduk kat tingkap tidur, matahari dia pun keluar debu-debu kecil. Begitulah jadi pada gunung. Gunung itu diangkat daripada akar umbilnya, kemudian ia hancur lebur, kemudian dia menjadi seperti zarrah kecil. Bayangkan gunung sebesar itu hancur. Bayangkan bintang sebesar itu jatuh berguguran. Bayangkan langit yang hebat ini, akhir semua hancur. Lalu apa yang tinggal? Begitu Allah nak gambarkan kiamat dan kedahsyatannya. Bagi yang tidak percaya adanya kiamat. Kemudian kata Allah Ta'ala, selepas menyebut gambaran fizikal yang berlaku. Wa izar rusulu uqitat. Lalu Allah Ta'ala menyebut tentang suatu hakikat. Dan bila Rasul-Rasul dipanggil menjadi saksi. Tadi proses kiamat dah habis hancur. Apa lagi yang tinggal kalau bintang dah jatuh, gunung ganang dah tak ada. Sedangkan kita tahu bagaimana sifat gunung ganang dia pasak kepada bumi. Mana bumi lagilah tak ada. Kalau bintang sebesar tu hancur, kalau langit ni hancur, bumi ni ada apa tak ada apa. Semuanya hancur. Lalu Allah menyebut apa yang berlaku selepas itu, selepas kehancurannya. Iaitu wa izar rusulu uqitat. Dan bila Rasul-Rasul dipanggil untuk menjadi saksi terhadap orang yang ingkar ataupun orang yang beriman. Ini waktu yang paling dahsyat. Kenapa? Kerana orang yang ingkar dia tahu kedudukannya dalam neraka. Kemudian kata Allah, di ayyi yaumin ujilat, untuk hari yang bagaimana diberi tempoh ini, di yaumil fasl, iaitu hari kiamat. Ini berlaku semua bila? Berlaku ini semua bila? Kata Allah, li yaumil fasl, iaitu pada hari kiamat,
hari yang akan diputuskan kedudukan manusia. Wa ma adraka ma yaumul fasl. Apakah kamu tahu hari keputusan itu? Tahu tak hari keputusan itu? Maka Allah sebut hari keputusan dengan gambaran apa? Wailun yauma idzil lil mukadzibin. Maka celakalah orang-orang kafir pada hari itu yang mendustakan akan adanya hari kiamat. Allah Ta'ala menyebut selepas menyebut tentang bagaimana kekuasaan Allah melalui angin, melalui malaikat, melalui rasul. Ini cukup menjadi gambaran untuk manusia nilai. Manusia melihat akan kekuasaan Allah. Dan bila Allah Ta'ala menyatakan tentang gambaran kiamat, lalu rasul-rasul ini dihimpunkan untuk menjadi saksi. Kemudian Allah Ta'ala tanya, bila Allah Ta'ala bertanya kepada manusia, li ayyi yaumin ujilat. Bilakah keadaan hari ini akan berlaku? Bila? Li yaumil fasl. Hari kiamat yang akan diputuskan, yang akan dizahirkan keputusan. Hari zahir keputusan, macam keputusan periksa zahir. Baik, keputusan itu bagaimana? Maka Allah mengulang 9 kali. Keputusan ini kata Allah, wailun, celaka. Yauma izil, pada hari itu. Ini hari keputusan itu. Celaka pada siapa? Lil mukadzibin. Orang-orang yang dahulu tidak percaya pada hari kebangkitan. Orang-orang yang tidak percaya pada hari kiamat. Orang-orang yang mendustakan rasul-rasul yang memberi peringatan ini kepada manusia. Secara kesimpulannya, bila Allah Ta'ala bersumpah dengan angin, Allah bersumpah dengan malaikat, dengan sifat mereka sama, iaitu kecepatannya. Angin yang cepat, malaikat yang cepat. Allah Ta'ala ingin nak beritahu bahawa sebagaimana cepatnya angin, cepatnya malaikat, demikian cepatnya urusan Allah dalam melaksanakan kiamat. Walaupun manusia yang bodoh jaring, oh lambat lagi kiamat, tak ada pun. Bila ia berlaku kecepatannya lebih cepat daripada sekelip mata kamu. Bukan lebih cepat pada itu. Tetapi bila kita sebut sesuatu yang berjanjikan sebagai ujian keimanan. Memanglah nafsu kita melihat, oh lambat lagi, kerana was-was. Bila seorang itu yakin dia tahu cepat benda itu berlaku. Macam kita sebut mati. Tuan-tuan kalau kita sebut mati sekarang, tuan-tuan rasa apa? Lambat. Lambat sah 70. Tetapi bila kita melihat dia melakukan maut, kita akan rasa cepatnya mati. Kenapa cepat nak mati? Tak boleh ke tangguh sikit lagi? Tak boleh ke bagi waktu berapa minit lagi? Waktu itu manusia tahu cepatnya mati. Demikian kiamat lagi dahsyat. Ni mati yang kita sebut, oh mati kan umur 60, sah, 70. Keturunan saya pula umur 100. Saya pula jaga kesihatan. Saya pula sekian-sekian. Lalu kebanyakan manusia yang jahil melihat mati itu macam jauh. Mati tak jauh. Bagi orang beriman, bahawa mengingati mati itu satu cara untuk mereka menambah amalan. Kerana mereka tahu mati boleh berlaku bila-bila masa. Dan mati itu di antara makhluk Allah yang paling cepat mendatangi manusia. Lebih cepat daripada apa yang mereka fikirkan. Ketika mana mereka sedang berangan-angan, bercita-cita dan sedang pasang perancangan itu dan ini, maka datang mati memutuskan semuanya. Lalu mereka mengatakan, cepatnya datang kematian. Tetapi bila kita ni manusia makhluk yang sentiasa ada angan-angan dan perancangan. Bila datang dia esok, kita dah fikir esok nak buat apa? Dah fikir dah. Kita dah fikir nanti pencing apa nak buat. Kita dah fikir nanti kalau saya dah ada anak macam mana, saya dah ada cucu macam mana. Kita dah fikir kalau saya nanti anak-anak dah besar macam mana. Perancang depan tak pernah putus. Kita ada perancangan. Kematian ini datang, dibuang, dipotong perancangan kita. Dipotong. Dipotong perancangan kita lah kita rasa pantas ni kematian ini. Sebab manusia bila kita ada perancangan, tiba-tiba ada yang menyekat. Kita rasa benda yang menyekat itu lebih cepat daripada apa yang kita rancang. Lepas tu saya katakan manusia, kita semua, bila melihat kematian, bila melihat malaikat maut, kita akan tahu cepatnya mati. Yang selama ni kita ingat ke umur 60, 70. Kita tak terasa lagi umur. Contoh waktu mana manusia melihat malaikat maut, mereka tak cerita umur mereka berapa. Mereka tak kata, oh saya 60 dah, saya 7, tak ada. Mereka merasakan mereka macam baru ada di sini. Dalam sedetik pagi atau sedetik petang. Tak ada pun seorang rasa bahawa dia dah 30 tahun hidup kat dunia. Masa ni tuan-tuan cerita kau, orang memanglah 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun. Tapi ketika datang malaikat maut, mereka berkata, wahai Tuhan, kami cuma hidup sedetik pagi dan petang. Tak boleh ke bagi umur panjang sikit. Begitu gambaran umur. Sebab itu nanti bila berlaku kiamat, orang-orang kafir berkata, wahai Tuhanku, pulangkan kami ke dunia. Sebab kami cuma duduk kat dunia dulu sekejap je kami rasa. Tak lama.
Kerana mati itu terlalu cepat. Dek cepat mati datang sehingga kita lupa usia kita berapa. Kerana cepat sangat. Tak ada pun saya kata orang tahu dia umur 80 tahun, 90 tahun. Kan dia terlalu cepat sehingga dia masih minta tempoh lagi. Tempoh. Walau bukankah sudah cukup 60 tahun. Bukankah sudah cukup 70 tahun. Bukankah kamu pun dah kata bosan dah hidup saat. Saya ni umur 80 bosan dah hidup. Cucu pun dah tak nampak dah. Yang kata anak, cucu pun dah besar, cicit besar. Lalu orang ni yang umur 80 tahun ni, dia rasa bosan hidup. Kawan-kawan dia pun dah mati. Dia kata, bila lagi saya nak mati? Bila datang kematian, dia kata, ya Allah minta tempoh sikit lagi. Rupanya bosan tadi kan dia tak mengerti tentang hakikat hebatnya mati. Tetapi bila datang kematian, semua orang minta panjang umur melainkan orang beriman. Orang beriman dan beramal soleh. Mereka telah melakukan apa yang terdaya oleh mereka, lalu mereka menyerahkan pada rahmat Allah. Ya Allah, dengan umur yang kau berikan padaku, aku telah melaksanakan tanggungjawab. Aku mengakui kecuranganku dan kekuranganku, tapi rahmatmu yang melengkapkanku. Rahmatmu yang akan mencukupkan aku. Maka orang beriman mendambakan rahmat, bukan minta umur panjang. Kita orang beriman, dekat nak mati, kita tak minta umur panjang. Kita minta rahmat Allah. Tapi orang kafir, mereka minta umur. Kerana mereka rasa sekejap apa yang telah mereka hidup. Kerana asasnya mereka tak percaya apa-apa tentang kiamat. Dan apa-apa tentang kematian. Bukan mereka kata mati macam tidur je, tidur selesai. Semua orang kafir kebanyakan mereka cuba menggambarkan mati itu seperti tidur. Tak ada apa-apa, dia tidur habis macam tu. Maka Allah akan memberitahu kepada seluruh hamba-Nya. Oh, mati itu dia ada kesakitan, berlainan dengan tidur. Kalau kita tidur, kita tak rasa sakit. Kerana itu Allah sebut, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa akan rasa sakit mati. Za'iqah. Kita waktu tidur, apakah kita rasa sakit waktu nak tidur? Tak ada. Tahu-tahu tertidur je. Tapi tidak mati. Tak ada orang. Tahu-tahu mati. Itu orang sebelah dia cakap. Bukan dia yang mati tu. Orang sebelah saat tahu-tahu saya ingat dia tidur, tahu-tahu mati. Kita ni. Kita sebut tahu-tahu tu, kita bukan kita lalui mati. Yang melalui mati ni tak akan kata tahu-tahu saya mati. Ya Allah, saya dengar kuliah, tahu-tahu saya mati. Tak ada macam tu. Kerana kita akan merasa detik tu. Walaupun orang sebelah kita cuma nampak sepantas kilat mati. Tapi kita akan melihat satu detik waktu yang cukup panjang. Yang hanya Allah mengetahui. Detik tadi. Detik tadi kalau dia cerita seperti dia macam melalui proses tadi berhari lamanya. Dengan malakul maut, dengan soal jawab sekian-sekian. Tapi kita ni, sebagai ujian pada kita, kita cuma nampak tahu-tahu dia rebah mati. Sekejap ni mati. Tak, dia ada proses. Dia melalui proses tersebut. Kalau dia orang beriman, maka bahagialah dia. Kalau sebaliknya, maka celakalah dia. Dengan apa yang telah dinafikan, yang telah dikufuri sebelum ini. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum.